banjir di empat negeri iaitu Kelantan, Terengganu, Perak dan Perlis menyaksikan masih terdapat seramai 15,332 penduduk berada di 83 pusat pemindahan sementara PPS setakat awal pagi ini. Paling ramai di Kelantan melebihi lebih 13,000 orang. Portal Info Banjir Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM melaporkan seramai 13,736 daripada 5,411 keluarga berada di 61 PPS. Enam jajahan terjejas iaitu Kota Baru, Pasir Mas, Tumpat, Tanah Merah, Pasir Putih dan Gua Musang. Paling ramai terjejas di Pasir Mas seramai 9,236 orang daripada 3,909 keluarga. Mereka ditempatkan di 36 PPS. Daerah Tumpat pula meningkat seramai 3,302 orang daripada 1,152 keluarga selepas dua pusat PPS baharu dibuka menjadikan kesemuanya 8 PPS. Manakala di Pasir Putih, seramai 814 orang daripada 242 keluarga terjejas dan ditempatkan di 8 PPS. 200 orang daripada 61 keluarga dipindahkan ke 3 PPS di Kota Baru, kekal sejak pagi semalam. Jajahan Gua Musang pula, seramai 100 orang daripada 23 keluarga dan 200 orang daripada 61 keluarga masih berada di 3 PPS di Tanah Merah. Penduduk terjejas banjir di Terengganu pula terus menunjukkan peningkatan kepada 600 orang berbanding 279 orang lewat petang semalam. Peningkatan itu selepas beberapa PPS yang telah ditutup dibuka semula apabila hujan lebat berterusan sejak malam semalam. Daerah Marang terus merekodkan pertambahan 368 orang ditempatkan di 4 pusat pemindahan. Di Kuala Terengganu, satu pusat dibuka melibatkan 45 penduduk di Sekolah Kebangsaan Cendering. Manakala Dungun, seramai 47 penduduk terjejas ditempatkan di PPS Dewan Sivik Pakar. Daerah Kuala Nerus pula, 3 buah PPS dibuka menempatkan 54 orang daripada 14 keluarga. Manakala di Setiu, 65 orang terjejas ditempatkan di 2 PPS dan di Besut, kekal 21 orang di PPS SK Tembila. Di Perak, jumlah penduduk terjejas banjir yang berada di PPS berkurangan kepada 872 orang berbanding 952 orang petang semalam. Portal Info Banjir JKM melaporkan setakat pukul 2 malam tadi, kesemua penduduk terjejas daripada 195 keluarga dari dua daerah terjejas ditempatkan di 7 PPS. Paling teruk terjejas di daerah Manjung melibatkan seramai 859 orang daripada 192 keluarga. Daerah Larut, Matang dan Selama pula menyaksikan 13 penduduk dari 3 keluarga dipindahkan ke 1 PPS iaitu Surau Kampung Jawa Terung. Di Perlis pula 124 penduduk daripada 35 keluarga masih berada di 3 PPS. Mereka dari dua daerah terjejas iaitu Padang Besar dan Kangar.